Ha? Lagi tangan? Kenapa? Tadi pula kat lubang. Ini kabel jatuh tadi. Ya? Yeah. Ha. Tak mahu? Lagi baik tu. Kau nak tukar mount dah? Ha? Nak tukar mount? Kau nak mount lagi? Kau nak tukar mount macam ni? Kau nak mount kat kau eh? Ha? Nak mount kat kau eh? Ha. Aku nak belakang eh. Kau nak mount kat Aziz? Ya, Aziz ada ni. Oh, Aziz ada. Balik laju eh tu. Kau ingat otak kau weh. Otak aku weh. Tak, lepas ni nak terus. Ya, Ali. Memang nak tukar lutut lah ni. Aku weh. Dia bukan kau tak kasih ke tu. Dia bukan kau tak kasih ke tu. Thank you.
apa ni, Sel? Tak ada klip baru. Pergi kedai lah. Ribet tolong kau. Biar gerak kedai terus lah. Ya, cabut. Tak pelik apa bunyi dia. Bunyi motor sama je kan? Ha? Bunyi exhaust sama je. Tak, ni exhaust slip on. Tak, pasal aku bila cabut tu sama lagi kan? Haa. Eh, bunyi lain lah. Ha, aku dengar bunyi, asal dia bunyi lain. Kau aku dengar, so cabut. Ya, gerak kedai lah. Okay, kedai buka tak? Call lho.